kedua. Par yang kedua. Ha? KLIA 2. Pihaknya suspek berusia 34 tahun itu dipercayai ditugaskan untuk menghantar dadah berkenaan ke Lembah Kelam. Dadah yang dipercayai diseludup dari negara jiran itu untuk pasaran di kawasan utara Semenanjung dan Lembah Kelam. Polis masih mengesan pemilik kereta Honda HR-V untuk membantu siasatan. Hasil ujian saringan air kencing didapati suspek negatif dadah namun mempunyai satu rekod lampau kesalahan jenayah. Suspek ditahan reman selama 7 hari sehingga 10 Oktober. Siasatan yang dilakukan mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 yang membawa hukuman mati atau penjara seumur hidup dan sebatan jika sabit kesalahan. Sementara itu, Jabatan Kas Tambiraja Malaysia JKDM melepaskan dua cubaan menyeludup dadah bernilai RM1.3 juta di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA 27 September lalu. Timbalan Ketua Pengarah Kas Tambiraja Sazali Muhammad berkata warga Korea Selatan berusia 83 tahun antara dua suspek yang ditahan. Kes pertama membabitkan cubaan menyeludup dadah jenis kokain dengan anggaran berat 3.8 kilogram dengan anggaran harga pasaran RM770,000. Suspek yang disyaki keledai dadah cuba mengaburi mata pihak berkuasa dengan menyembunyikan dadah di bahagian bagasi yang diubah suai. Kes kedua pula membabitkan penahanan seorang suspek berusia 21 tahun di kaunter menuntut barangan hilang sebuah syarikat penerbangan tempatan juga di KLIA. Jelas Datuk Sazali, suspek menuntut bagasi terbabit selepas membatalkan penerbangan ke Taiwan 5 hari lalu. Pihak kastam merampas dadah jenis heroin dengan anggaran berat 4.95 kg dan ketamin dengan anggaran berat 1 kg dengan anggaran harga pasaran RM500,000. Modus operandi sindiket ini adalah dengan cara menyembunyikan bahan dadah berbahaya di dalam kotak permainan dan kotak makanan bagi tujuan mengaburi mata pihak berkuasa. Kedua-dua kes disiasat mengikut Seksyen 39B kurungan 1 kurungan A Akta Dadah Berbahaya 1952. Mangsa tragedi kepala Jangan lepaskan 10-10 festival Shopee Live. Selain lotion, anda juga dalam satu jam yang lama. Kini ni ikut 2 dalam 1 Nivea Super C Plus Serum Badan Baharu dengan 50 kali vitamin C dan SPF 50 memulihkan dan melindungi kulit untuk kulit anda berseri dalam 7 hari. Cubalah sekarang. Aura Portrait 2.0 penyesuaian suhu warna pintar mengendalikan setiap detik malam anda. Vivo V29 lebih jelas, lebih terang. Nikmati burger duit keju, keju dengan daging, dengan keju dengan daging, dengan bawang, dengan jeruk, dengan sos biji sawi. Atau Big Mac, dua kepingan daging, sos istimewa, salad, keju, jeruk, bawang. Jadi, mana satu? Ada apa-apa. Bila kita makan aiskrim, makan makanan yang manis, banyak masin, rasa minum sikit, kalau dibiarkan, boleh menjadi lebih teruk. Saya mengesyorkan ubat gigi Sensodyne. Nak tukar gaya hidup ke nak tukar ubat gigi? Kamu pilih lah. Super klasik dihasilkan daripada 100% biji kopi robusta. MH 2088. Aromanya menyerukan, rasanya pekat mengancam. Inilah kopi padu untuk hadapi cabaran. MH 2088. Siap sedia ke tarbat. Selamat tinggal. Selamat tinggal. Dan penuh keselesaan. Terciptalah ruang rehat yang tenang dan menangi pengalaman sekali seumur hidup.
lutut. Selamat tinggal NH-088. Betul kembali. Yang di Pertuan Agung Sultan Abdullah Ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah berkenan memberikan watikah pelantikan kepada 15 perwakilan Malaysia ke luar negara di Istana Negara. Berangkat ke istiadat dalam watikah pelantikan itu, Raja Pemusri Agong Tunku Azizah Amin Al-Mahunah Iskandariah. Baik, libu ilmu. Sekolah adalah Duta Besar Malaysia ke China, Datuk Norman Muhammad. Duta Besar Malaysia ke Rusia, Datuk Chiong Rulai. Pesuruhjaya Tinggi Malaysia ke Australia, Syarina Abdullah. Dan Pesuruhjaya Tinggi Malaysia ke India, Muzaffar Shah Mustafa. Turut menerima watikah Duta Besar Malaysia ke Belgium, Datuk Muhammad Khalid dan Rus Shazila Osman. Duta Besar Malaysia ke Ireland, Wan Aznai Nizam Yusri Wan Abdul Rashid. Duta Besar Malaysia ke Turkmenistan.